Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jadi hari ini kita akan masuk ke tajuk uh, kebab bab 2 eh, daya dan gerakan satu, subtopik 1, subtopik 2.1 gerakan linear. Uh, jadi yang pertama apa yang kita nak capai dalam tajuk ni ialah menghuraikan jenis gerakan linear bagi objek yang berada dalam keadaan pegun, halaju seragam dan halaju tidak seragam. Yang kedua menentukan jarak dan sesaran laju dan halaju, pecutan dan pecutan negatif. Dan yang ketiga ialah menyelesaikan masalah gerakan linear dengan menggunakan persamaan pecutan seragam. Okey. Apa dia gerakan linear? Gerakan linear ialah pergerakan melalui satu lintasan yang lurus. Eh, satu lintasan yang lurus. Jadi Gerakan linier ini dapat dijelaskan dari aspek uh, jarak, sesaran, laju, halaju dan pecutan. Jarak dan sesaran digunakan untuk mengukur panjang di antara dua titik. Namun kedua-dua aspek ini memiliki maksud yang berbeza. Eh, jarak sesaran ini gunanya untuk ukur panjang tapi aspek ini memiliki maksud yang berbeza. Di sini kita tengok perbezaan antara jarak dengan sesaran. Jarak ialah panjang lintasan yang dilalui oleh pergerakan satu objek. Manakala jarak sesaran pula adalah jarak terpendek antara kedudukan awal dengan kedudukan akhir pergerakan itu. Pergerakan satu objeklah. Okay, next seterusnya, kita tengok nilai jarak ni bergantung pada laluan yang diambil oleh pergerakan objek itu. Manakala nilai sesaran ni Nilai sama dengan panjang garis lurus antara kedudukan awal dan kedudukan akhir. Okay, garis lurus, okay, jarak terpendek. Jarak merupakan kuantiti skala dia tidak ada arah dia cuma mempunyai magnitude sahaja. Manakala uh, sesaran adalah kuantiti vektor dia mempunyai magnitude dan arah. Okey, kalau kita sebut kena dengan sasaran, dia mesti ada arah. arah ke mana. Okey, so ini adalah contoh daripada modul awak ni. Uh, kalau jarak ni, okey, katakan dari perjalanan daripada sekolah ke rumah, okey, ataupun dari rumah ke sekolah. So ini kita, jalan yang kita lalu itu adalah jarak. Tapi, jarak terpendek antara rumah dan sekolah itu di panggil sesaran. Okey, baik. Sebelum kita pergi kepada laju, halaju dan pecutan. Apabila sebuah kereta bergerak melalui satu jalan yang lurus, okey, bacaan meter laju kereta kadang-kadang malah, ada kadang malah, ha, malah dan kadang-kadangnya berubah-ubah. Seperti yang dirumuskan dalam rajah di bawah. Okey. Bacaan meter, kalau malah bermakna halajunya seragam. Okey, katakan pergerakan awak hanya 60 km per jam sepanjang perjalanan tanpa ada perubahan halaju. Ini bermakna halaju seragam. Manakala, bacaan meter laju apabila berubah, maknanya sekejap 60 uh, 60 km per jam, eh. Uh, dan uh, sekejap 70 ha, okey dan seterusnya lah jika berlakunya perubahan bermakna halaju tidak seragam dan uh, objek mengalami pecutan ataupun okey sama ada pecutan ataupun yang mengalami uh, pecutan negatif juga disebut sebagai nyah pecutan. Okay. Cuma kalau dalam buku teks banyak digunakan pecutan negatif lah. Eh? Ha, kalau sebutan nyah pecutan pun benda yang sama lah. Okay. Maknanya kalau pecutan ni uh, semakin naik. Uh, daripada 20 km per jam katakan. Uh, kemudian kereta awak nak, uh, bawa sehingga 30 km per jam. Kemudian naik lagi, naik lagi. Itu dipanggil pecutan. Di mana kalau pecutan negatif pula. Mungkin daripada 50 km per jam. Kemudian turun kepada 20, turun kepada 10 dan turun berhenti. Itu dipanggil pecutan negatif ataupun nyah pecutan. Baik kita tengok seterusnya. pergerakan dengan halaju seragam dengan halaju tidak seragam. Okey. Andaikan arah kanan sebagai arah positif. Okey. Jadi kereta bergerak dengan halaju seragam kerana kadar perubahan sesaran adalah sama. Kalau tengok kat sini, kadar perubahan sesarannya adalah sama, 20, 20, 20. Maknanya setiap saat pergerakannya adalah 20 meter. Ha, jadi dia berada dalam keadaan halaju seragam manakala kereta berwarna biru kereta bergerak dengan halaju yang semakin bertambah eh ha, kalau tengok di sini mula-mula pergerakannya adalah 20 kemudian kepada 30 saat masa yang sama satu saat satu saat tapi pergerakannya berbeza ha, jadi ini bermakna kereta bergerak dengan halaju yang makin bertambah kerana kadar perubahan sesaran semakin bertambah bermakna kereta ini mengalami pecutan. Okey, ha, kereta bergerak dengan laju bertambah dan kereta itu mengalami pecutan. Jika sesaran berkurang dalam selama masa yang sama, kereta tersebut bergerak dengan hal laju yang berkurang. Eh, ha, ni. Kalau uh, selama masa sama, satu, satu saat, satu saat. Tapi, Okay. Jaraknya berkurang daripada 30 kepada 20. Ini bermakna uh, kereta tersebut mengalami pecutan negatif uh, dan juga disebut sebagai yang pecutan. Seperti yang ditunjukkan dalam raja di okay, bawah. Baik. Ini nota penting berkaitan dengan halaju. Yang pertama, jika halaju sifar, objek dalam keadaan pegun ataupun rehat. Uh, manakala jika halaju bertambah, mana objek mengalami pecutan. Dan jika halaju berkurang, objek mengalami pecutan negatif ataupun nyah pecutan. Dan jika halajunya seragam, bermakna objek mengalami pecutan sifar, tidak ada pecutan. So pergerakannya seragam saja. Uh, manakala jika halajunya positif, uh, sama ada dia bergerak ke hadapan, ke kanan atau ke bawah. Jika halajunya negatif bermakna objek bergerak ke belakang, ke kiri atau ke atas. Okey, berkenaan dengan perkara ni, ke bawah dan ke atas, okay, yang ini bergantung kepada pergerakan objek tu. Kalau objek tu adalah roket. Contoh. Okey. Kalau objek tu adalah roket, so pergerakannya adalah ke atas. Bermakna positifnya ke atas. Kalau jenis uh, objeknya jatuh ke bawah, maksudnya macam buah apple yang jatuh daripada uh, pokok, so dia pergerakannya adalah ke bawah. So ke bawahnya adalah uh, di, dianggap sebagai positif. Okey, maknanya ke atas pula ke atas negatif. Yang ini ke bawah negatif, ke atas positif. So uh, atas dan bawah ini bergantung kepada pergerakan. Ha tidak semestinya um, ke atas positif ke bawah negatif. Okey ataupun um, ke bawah positif ke atas negatif. Ha jadi itu bergantung kepada pergerakan objek tersebut. Seterusnya kita tengok kepada menentukan jarak, sasaran, hal, laju, halaju dan pecutan. Okey. Yang pertama, laju. Laju adalah kadar perubahan jarak. Ha okey dan cara mengira laju ialah Jarak yang dilalui Permasa yang diambil Okey Ataupun formulanya adalah V sama dengan D per T D ni jarak T ni masa Okey Dan seterusnya kita tengok halaju Halaju adalah kadar perubahan sesaran Jadi uh, Halaju Sesaran yang dilalui Permasa yang diambil Formulanya adalah Halaju Sama dengan S per T. S adalah sesaran, T adalah masa. Dan pecutan kadar perubahan halaju. Okey. Cara kiranya adalah halaju akhir tolak halaju awal per masa perubahan halaju. Masa tu mas adalah masa perubahan halaju. Jadi A pecutan sama dengan B halaju akhir tolak dengan hal laju awal per masa. Okay. Baik, seterusnya kita tengok contoh satu. Yang contoh satu, uh, satu menunjukkan lintasan sebuah kereta mainan yang bergerak daripada M ke N. Okey, M ke N. Jadi dia, dia minta tentukan jumlah jarak. Baik, jumlah jarak ialah jumlah keseluruhan laluan ni. Okay. semua keseluruhan laluan. Baik. Right. Jadi kena campur lah. Lima campur tujuh, campur lima ni ada satu lagi lima kat sini. Campur sepuluh, campur sepuluh, campur sepuluh, campur sepuluh. Jadi A jarak sama dengan lima campur tujuh, campur 5 campur 10 campur 10 campur 10 campur 10 5 campur 7 campur 5 campur 10 campur 10 campur 10 campur 10 so jawapannya adalah 57 meter Okay, 57 meter Baik seterusnya kita kira jumlah sesaran Jumlah sesaran adalah Ni jarak terpendek. Okay. Daripada M ke N. Okay. Lurus ni. Lurus. So jarak lurus dia adalah 7, 10, 10. Okay. 7 campur 10 campur 10. So akan dapat 27 meter. Itu adalah sesaran. Okay next. Rajah 2 menunjukkan laluan yang dilalui oleh seorang pelari. Pelari tersebut berlari dari titik P pada pukul 7.30 pagi dan tamat pada titik Q pada pukul 7.45 pagi. Ha, so maklumat kat sini yang pertama uh, dalam soalan dia ada bagi masa. Okay, mesti kita akan gunakan masa ni. Jadi masa dia ada lima, 15 minit. Okay, okay, ini kita ada masa 15 minit. Okay, ketika pelari tersebut berlari dari P ke Q hitung jumlah jarak, jumlah jarak senanglah. Eh, okay. daripada P ke Q, P ke Q mana jumlah semua sekali? A, satu jumlah jarak. So akan dapat satu campur tiga campur lima akan dapat sembilan kilometer. Okey. Baik. Seterusnya kita pergi kepada A2. Okey. A2 jumlah sesaran. Jadi sesaran senanglah. Ni jarak terpendek lurus ni antara Q dan P. Okay. Aa, kalau kita ingat dulu zaman aa, menengah rendah, kita ada belajar berkenaan dengan Teorem Pythagoras. kalau 3, 4 sini mestilah 5 km. So jawapannya adalah 5 km. Ataupun kita boleh gunakan pengiraan. Okay, pengiraan yang ni lah. Punca kuasa 2, 3 kuasa 2 ni 3 km ni kuasa 2 campur 4 ni 4 uh, kuasa 2 akan dapat 5 km ok uh, cara tu syarat dia uh, mesti yang ini bersudut uh, 90 darjah lah baru kita dapat cari jarak ni macam ni ok seterusnya B B, uh, okay, ni tukar kepada purata eh. Laju purata. Manakala yang ni pula halaju eh. Halaju purata. Baik. Jadi uh, yang pertama B1. Satu. B1, satu. laju purata. Okey, yang kita tahu aa, laju ialah D per T iaitu jar, aa, jarak per masa. So, jarak kita tahu jumlah jarak ni ialah 9 kilometer. Masa, okey, masa yang diberi adalah 15 minit. Okey, so 15 minit kita tukar dulu menjadi jam. Okey, nak, nak jadikan dia kilometer per jam so a uh, minit kepada jam 15 bahagi dengan 36 sorry a uh, 15 bahagi dengan 60 okey so akan dapat 0.25 jam okey jadi 9 km kita bagi dengan 0.25 di sini kita akan dapat 36 kilometer per jam. Sebab ni kita guna jam, eh. Boleh tak kalau kita guna minit? Boleh, eh. Sebab dalam dalam uh, soalan, adit uh, dia tidak mensyaratkan laju purata itu dalam kilometer per jam kita boleh guna minit. Maksudnya kita boleh juga guna d per t. So kita tak uh, tak tukar dia punya waktu tu menjadi uh, jam. So 9 bahagi dengan 15. Kita akan dapat uh, 0.6 kilometer per minit. Ha, uh, boleh. Okey, uh, tapi kita dah biasa gunakan uh, per jam. So kita gunakan jam. Okey. selagi soalan tidak mensyaratkan apa-apa. Okey. jadi kita boleh guna per minit ke per saat ke per jam ke okey nak tukar km jadi meter ke okey. So boleh. jadi laju halaju purata. so yang kita tahu halaju purata adalah s per t. Sesaran sesaran kita dapat tadi 5 kilometer seperti masa dia adalah kita gunakan jam. 25 ha, jam. Okey, jadi 5 bahagi dengan 0.2. 5 akan dapat 20 km per jam. Okey. Ha, so, ini adalah laju puratanya. Yang ini adalah uh, laju purata. Ha, halaju dan laju purata. Okey. Baik. C. Ha, yang ini baru diletak syarat iaitu nyatakan laju purata dalam unit MS negatif 1. So, laju purata tadi kita dapat 36 km per jam. So, bila kita nak tukar unit dia kepada meter per saat, jadi kita kena tukar setiap unit. 36 km per 1 jam. Jadi, 36 km ni adalah 36000 meter ataupun 36 darab 10 kuasa 3. So jam ni kita nak tukar kepada saat. Jadi 1 bahagi dengan 306. Eh sorry. 1 bagi 1 darab dengan 3600. Okey, kenapa 3600? Ah 1 Jam nak tukar kepada minit kita akan darab 60 dan satu uh, dan nak tukar kepada saat kita darab lagi 60. Jadi 3600. Jadi di sini kita bahagi 36 36000 bahagi dengan 3600 akan dapat 10 km sorry meter per saat. Baik. Right? Seterusnya kita pergi kepada contoh yang ketiga. Sebuah kereta bermula dari keadaan pegun dan memecut secara seragam supaya mencapai halaju 40 meter per saat dalam masa 10 saat. Tentukan pecutan kereta pada 10 saat yang pertama. Okey, so ini senang saja. Ha, gunakan formula sorry, gunakan formula A sama dengan V tolak U per T. V adalah halaju akhir. Manakala U adalah halaju awal. Ma uh, yang T adalah masa. Ini pecutan. Baik. Okay. Kemudian kita kira. Masukkan nilai. V halaju akhir uh, mencapai halaju ni. Maknanya 40 ni adalah halaju akhir. Uh, so sebenarnya uh, untuk lebih selamat. Kita tulis dulu. Uh, v kat sini. V 40. Supaya kita... Uh, lebih selamatlah kita keluarkan maklumat daripada soalan dulu. Okay. U. U kita tengok di sini daripada keadaan pegun. So pegun adalah 0 ms negatif 1. Manakala dia bagi lagi masa. T adalah 10 saat. Okay. Jadi kita gunakan ni. 0 bagi dengan 40 tolak 0 bagi dengan 10 saat. So di sini... 40 bahagi dengan 10 akan dapat 4. A adalah 4 ms negatif 2. Okey baik, seterusnya kita tengok berkenaan jangka masa detik. Jangka masa detik dan pita detik seperti dalam rajah ni, ini okay, Digunakan untuk mengkaji gerakan linear satu objek dalam makmal sekolah. Okey, benda ni Okey yang ini kita akan jumpa nanti lah bila uh, kita bersemuka nanti mungkin dalam dalam okay. 4. Alat ini kita boleh gunakan untuk mengukur lah, uh, halaju, boleh mengukur pecutan, boleh mengukur jarak dan sebagainya. Okey, uh, berkenaan dengan gerakan linear. Eh, uh, dia ada satu mesin ni, mesin yang uh, ber, uh, bergetar ni. So dia akan memberikan titik-titik ni pada pita detik. Yang ni pita detik. So ni karbon. Aa, yang membuatkan bekas pada, membuatkan kesan pada pita detik ni. Kemudian yang ni dia akan disambung kepada aa, kuasa, bekalan kuasa arus unang-alik. Okey, So ini plat bergetar. Aa, dan ini kita akan sambungkan pada ataupun lekatkan pada troli. Okey, Jadi aa, dengan troli ni lah pita detik ni akan bergerak. Aa, troli ni akan bergerak dan aa, men di sini kita detik ni akan mencatat pergerakan troli tersebut. Eh, okey. So kita tengok di sini. Jangka masa detik yang dikendalikan oleh arus ulang-alik berfrekuensi 50 Hz. Okey. Membuat 50 titik dalam masa 1 saat pada pita detik. So selama masa antara dua titik berturutan dikenali sebagai 1 detik. Ha ni, setiap detik ni, dia dia akan bergerak 50 Hz. Itu 50 detik dalam masa satu saat. Ha, ni maksudnya uh, kalau pita detik ni, okey, pita detik ni. So titik-titik-titik pada pita detik ni, selama masa setiap uh, di tengah-tengah antara dua titik ni, itu, dia dipanggil sebagai satu detik. Satu detik adalah bersamaan dengan satu per lima puluh saat. Iaitu 0.02 saat. Ha, jadi kalau 5 detik darab dengan 5 akan dapat 0.10 saat dan kalau 10 detik darab dengan 10 akan dapat 0.2 saat. Baik, seterusnya kita tengok rajah menunjukkan satu bahagian pita detik yang ditarik oleh objek yang bergerak secara linear. Okey, ini contoh pita detik. Okey, bila diletak arah pergerakan di sebelah sini, bermakna troli di sebelah sini. Okey, ingat. Sebab benda ni selalu Uh, menjadi uh, kekeliruan uh, pelajar apabila menentukan mana uh, tempatnya uh, detik pertama. Uh, itu masa uh, masa kita nak mengira ee uh, halaju awal dan akhir itu. So kita selalu tersilap. Biasanya pelajar selalu tersilap di mana letaknya troli. kadang-kadang uh, di sini dia letak di sini. So benda tu akan jadi salah. So ini akan dikira sebagai detik pertama. So bila arah di sini, troli di situ. Troli di uh, di arah. Eh? Di arah pergerakan. Okey, jadi arah di, di belakang betul-betul troli ini kita uh, kita uh, tandakan sebagai detik yang pertama. Maknanya yang paling dekat dengan troli adalah detik yang pertama. Kedua, ketiga, keempat dan kelima. Okey, sesaran itu diukur daripada kalau kita nak ambil uh, Katakan ni 5 detik So kita nak ambil Sesaran 5 detik tu Berapa jauh um, troli tu pergi So ini adalah sesarannya Eh Daripada Titik pertama Sehinggalah titik yang ter Akhir okay. Masa Macam mana nak kira Masa kita darabkan dengan uh, Detik darab dengan Masa dia 0.02 Ah, ha, so kita akan dapat 0.10 saat. Okey, perbezaan jarak antara titik-titik pada pita detik menunjukkan jenis-jenis pergerakan objek tersebut. Okey, yang pertama jika kedudukan titik tersebut rapat, maka objek bergerak dengan laju rendah. Ah, ha, kalau titiknya rapat-rapat, so maknanya pergerakannya perlahan sebab tu titiknya rapat. Nah, sebab dia uh, jangka masa detik tu dia akan mencatat pergerakan tu So, dia jadi rapat-rapat sebab pergerakannya perlahan. Okay, macam kita uh, uh tandakan dengan pen lah kalau pergerakan salah satu pergerakan tu so, bila dia terlalu perlahan so kita punya uh, tandaan tu akan jadi rapat. Okay. Yang kedua jika kedudukan titik-titik jauh maka objek bergerak dengan laju yang tinggi. Uh, jadi kalau ni pita ni jauh-jauh-jauh itu makna pergerakannya laju eh ada tinggi jika detik-detik ataupun titik-titik mempunyai jarak yang sama maka objek bergerak dengan halaju seragam kalau ni ha, kita dapat sama je okey ha, antara dua uh, antara detik ni setiap detik ni jaraknya sama bermakna objek itu bergerak dengan halaju yang seragam seterusnya kita tengok macam mana menghitung halaju dan pecutan menggunakan pita detik eh macam mana kita nak hitung halaju dan pecutan menggunakan pita detik. Yang pertama. Yang ini sesaran. Sesaran 18 cm. Mana dapat? Ni. Panjang daripada. Jarak daripada titik pertama sehingga titik yang terakhir. 18 cm. So ini adalah jarak. Atau, sorry. Sesarannya. Jadi masa. Masa ni. Sebab kita ada 6 detik. So masa 6 detik ni. Adalah. 6 darab dengan 0.02 saat. Jadi, masanya adalah 0.1 saat. Halaju kita kira menggunakan sesaran dan masa. So, sesaran tadi kita dapat 18. So, masanya adalah 0.12. Jadi, dia punya halajunya adalah 150 cm per saat. Aktif satu boleh gunakan cm uh, saat aktif satu. Kecuali kalau uh, soalan meter meter per saat. Jadi kita tuk kena tukar uh, cm ni kepada meter. Okay. Uh, so di sini kita tengok arah pergerakannya di sini. Uh, jadi detik pertama yang ni lah. Uh, so detik kedua dan ini adalah detik yang terakhir. Uh, kita tengok pula macam mana kita menghitung pecutan. Bila kita nak hitung pecutan So kita akan ada halaju awal dan halaju akhir. Jadi kita penting kita tahu mana satu detik pertama dan mana satu detik yang terakhir. Aa, jadi kita tengok pergerakan. Aa, ni arah pergerakan. So terlihat di sini. arah per, Jadi ini adalah aa, detik yang pertama dan ini adalah detik yang terakhir. Jadi daripada detik yang pertama lah kita menentukan halaju awal. Manakala di detik yang terakhir kita menentukan halaju akhir cuba tengok di sini halaju awal U. Halaju pada detik yang pertama. Yang ini. Ha, ini detik yang pertama. So, 12 cm ni jarak dia. Ha, jarak. Bagi dengan masa. Masa untuk detik tu. Detik, setiap detik, di peta detik memang tidak akan berubah. Dia adalah 0.02. Okay. Jadi, uh, 1.2 bagi 0.02 akan dapat 60 cm S negatif 1. Okay. Uh, halaju akhir. Halaju akhir, so kita akan ambil detik yang ke tujuh. Ha, sebab detik yang ke tujuh ni adalah detik yang terakhir. Ada halaju pada titik ke tujuh. Okay. Ha, jarak dia 3.6 3.6 cm. Ha, masa dia pun sama untuk satu detik. Jadi 8, 180 cm S negatif. Ha, satu. Masa perubahan halaju. Ha, ini penting. Tahu. Masa perubahan halaju. Kita tidak ambil. Tujuh detik, eh kita bukan ambil tujuh detik, Mas, sebab dia masa uh, perantaraan, perantaraan itu masa perubahan halaju tu. Jadi tujuh detik tadi itu kita kena tolak satu. Kalau pakai detik, okay, kita akan tolak satu detik. Kalau kita pakai bahagian, nanti kita tengok uh, soalan yang ada bahagian, so kita akan tolak satu bahagian. Jadi yang ini kita tolak satu detik, tujuh tolak satu. Dia akan jadi 6, 6 detik darab 0.02 ha, Jadi 0.12 Yang ini banyak kesalahan yang dilakukan oleh pelajar Apabila tidak menolak 1 detik tu eh, ha, Ini kena hati-hati Jadi uh, Tolak 1 detik So darab dengan 0.02 Akan dapat 0.12 So di sini kita dah dapat masa Awal dan akhir Kemudian kita masukkan dalam formula ni dan kita akan dapat 1000CMS negatif 2. Baik, yang ini adalah uh, eksperimen peta detik lah. Eh, uh, ni boleh tengok daripada buku teks. So, so ini pun gambar ajar ni cikgu ambil daripada buku teks. Jadi, boleh tengok uh, prosedur dan sebagainya ni. Macam mana kita uh, menjalankan eksperimen ni. Baik. Ah macam lah dia pita detik duduk sini. So kita aa, di troli ni kita akan ada pita detiknya. So kita akan lepaskan troli ni ke bawah. Aa, dan sama ada kita akan tolak aa, pergi ke bawah dan tolak ke atas ni ah ini caranya lah. Okay, Ah dan ni sumber kuasa. Kemudian ah ni landasan. Okay. Aa, nanti kita, ini kita akan buat secara bersaja, bersama bersemuka nanti. So jika pita detik lebih panjang digunakan maka lebih banyak bilangan pita uh, bilangan titik uh, dicatat pada pita detik. Dalam situasi ini pita detik yang digunakan mestilah dibahagikan kepada beberapa jalur 5 detik. Biasanya kalau kita dah buat uh, eksperimen ni dah buat eksperimen so kita akan sediakan uh, pita detik ni uh, kita potong 5 detik 5 detik macam nilah. Ah uh, contohnya kita dah potong kepada 5 detik 5 detik apabila kita selesai menjalankan eksperimen so jalur tersebut dipotong dan ditampal pada kertas graf untuk membentuk carta pita detik seperti rajah di bawah okey Jadi nah, kalau kita tengok ni kalau kita eh um, uh, catat kita dah habis eksperimen so kita potong-potong so, bila kita dapat macam ni seimbang je selari, uh, straight je dia punya atas ni so dia punya setiap detik ni jaraknya sama je ini bermakna Uh, objek dan petroli itu bergerak dengan halaju seragam. Manakala kalau kita tengok pecutan uh, kalau dia macam ni, uh, naik dalam kadar yang sama. Eh, kadar yang sama, maksud kadar sama tu, dua uh, naik empat, naik enam, so dia naik-naik tu sama. Jadi itu pecutan seragam. Manakala kalau dia turun, okay, menurun, uh, mula laju kemudian perlahan, tapi menurun dengan kadar yang sama. Macam tadi, sini pun 2, 4, 6 dan sebagainya. So, dia berkurang secara seragam. Ataupun dia mengalami pecutan negatif yang seragam. Ya, pecutan yang seragam.